Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So we come back untuk video kali ni. Alright, so hari ni saya nak tunjukkan ada satu masalah dekat rumah ni. Dia berkaitan dengan pipe ni. Okay, kalau you boleh tengok kan, kecil aja air dia. Air dia dekat sini sangat kecil lah. Okay. Alright, now tadi kita dah tengok condition pipe saya. Condition pipe yang dekat dapur dekat sini. Ini memang sorry, video gelap sikit, saya tak boleh ke belakang. Masalah dia dekat sini, pipe-pipe dekat tempat lain semua okey. Dekat bilik mandi, shower okey. Okey lah, dia punya pressure tu tak adalah slow sangat ke apa ke kan. Untuk pipe dalam sink bilik air ke, pipe untuk ambil wuduk semua okey. Tapi hanya satu je pipe yang tak okey, pipe dapur ni. Kan? Kalau semuanya tak okey, kita akan buat water pump dekat atas. Tapi disebabkan pipe lain nampak macam okey, dekat washing machine, dekat washing room sebelah belakang kamera ni pun okey. Tak ada masalah. Kita mencari solution untuk ini saja, untuk pipe ini saja. Dan solution yang kita nak adalah solution yang murah lah. Macam biasalah nak berjimat sekarang kan. Solution yang murah dan juga benda yang kita boleh DIY. So dekat sini saya tak pastilah. Saya tak pasti sebab tak ada nampak banyak lagi orang yang pakai benda yang saya nak tunjuk ni. Tapi kita try lah kan. Kita tengok macam mana. Kalau performance dia okey ke apa ke, dan kita pakailah. Kalau tak okey, dan kita cari solution lain lah. Nanti kita akan buat lagi satu video untuk kita tunjuk betul-betul dia punya selepas beberapa bulan ke apa ke, kita tengoklah dari segi ketahanan dia ke apa ke kan. Alright. Okay, solutionnya di sini dia adalah high pressure booster. High pressure booster yang hanya boleh dipakai untuk satu pipe sajalah. Okay, maksudnya kita hanya target untuk naikkan, untuk boost pressure ataupun input pressure dekat satu pipe saja. So kita akan pasang hanya untuk pipe di situ. Okey. Harga dia tak adalah mahal sangat. Dia dalam 100 lebih lah macam tu. So kita beli dekat online. Kalau nak tahu dia punya link ke apa ke, boleh komen, nanti saya share lah. Okey. So kita beli dekat online. And delivery pun agak cepat jugalah. Dalam masa 3 hari dia dah sampai dekat rumah. Okay, now so kita nak unboxing, kita tengok apa ada dekat dalam ni. Dia simple je. Dia macam pump aquarium ke apa ke kan. Tapi kebanyakan orang guna booster ni untuk shower, untuk sink dan sebagainya lah. Tapi disebabkan saya tak ada masalah dengan tempat lain kecuali di sink dapur ni, so saya hanya akan pasang di sini lah. Alright. Pemasangan dia saya tengok macam simple. Okay, let's see apa barang yang dekat dalam ni. So kita buka. So dalam dia simple, tak banyak, tak complicated sangat barang dia. Okay, ini adalah dia punya booster. Okay, ni adalah dia punya booster. Dia berkapasiti 150 watt. Right? Ada yang jual sampai 180 watt. Dia ada daripada, kalau tak silap saya, daripada 80 kot. 80 watt sampai ke 180 watt. So yang saya ambil ni adalah 150 watt. And flow dia 32 liter per minit. Okey lah, tak adalah, kita bukan nak guna untuk fill up swimming pool. So 32 liter per minit ni should be okay lah kan. And then dia ada, kalau tengok sini, and dia ada manual dengan automatic punya power. Okay, maknanya macam kita punya built-in pump dalam shower. Kalau katakan ada water heater dekat kita punya bilik mandi tu kan dia ada apa ni, built-in pump, built-in DC pump. So lebih kurang macam ni lah. Bila kita on, baru bila kita buka aje pipe tu ada water flow, dia akan automatic pump dia punya air. So ini adalah dia punya pump simple. Inlet dekat sini, masuk dekat sini dan keluar dekat sini. Okey. Dalam ni juga disebabkan dia DC pump, so kita kena ada adapter.
Alright, kita kena dalam ni dia bagi sekali adapter untuk power supply dia. And nanti saya tengok macam tak cukup panjang lah dia punya dia punya adapter, sebab kita nak kena pasang bawah dalam sini ni, bawah sink tu kita akan pasang. Okey. Dalam ni juga ada dia punya ni hose. Okey. Manual simple lah, pemasangan dia simple, tak payah nak pening-pening lah. Okey, tak ada manual pun tak apa. So ini adalah dia punya wall plug dengan stiker ataupun double sided tape untuk lekatkan dia dekat bawah nanti kalau kata kita nak lekatkan di dinding kan. Okey. So alright. So ini adalah barang-barang dia. Okey. Yang penting ni dia punya booster pump di sini. Berat dia tak adalah berat dia ada tulis sini ke? Kita tengok. Dia tak ada tulis berat dekat sini, tapi saya rasa dalam mungkin 300 gram macam tu. 300 gram berat dia. And adapter macam biasalah, adapter macam charger telefon aja. Jadi dia pakai dia punya ujung dia pakai macam ni lah, macam charger Nokia dulu-dulu tu kan. Okey. Kita cubalah tu. Hari ni kita akan pasang benda ni, kita akan tengok performance dia macam mana. Okey. So you all dah tengok video sebelum tadi, pipe yang air dia macam air mata pun laju, perlahan daripada air mata. Kita tengok selepas kita pasang ni apa perbezaan dia. Alright. Okey, so ini rupa kabinet bawah dia. Bawah sink tadi tu. Okey, ini inlet Kowi. Kowi ni pun saya pasang sendiri hari tu. Okey, so kita tengok. Allah. Okey. Ini dalam dia, bawah dia. Untuk dapur saya ni, bawah sink ni saya guna aluminium frame lah. Okey. Okay, so kita ada beberapa connection dekat sini disebabkan kita nak masukkan Kowi hari tu. Okey, yang ni saya pasang sendirilah. So ini Kowi punya pipe. Alhamdulillah dia tak apa nama orang panggil tu, dia tak bocor ataupun tak leaking. So kita nak apa yang kita nak kena buka sekarang ni adalah sini. So kita buka yang sini, yang hujung ini kita akan masukkan dekat dalam pump tu, dan yang keluar daripada pump tu akan sambung ke penyambung ini. Untuk water tap yang kita pakai ni, dia ada dua inlet tau. Dia sepatutnya ada panas dan sejuk, tapi kita orang Malaysia tak adalah pipe panas kan, so kita combine dua ni. Kita terpaksa pakai T dan combine dua ni. Mungkin disebabkan inilah dia punya pressure ada masalah. So what we trying to do now, iaitu hari saya dah try terminate yang ini, tapi dia tak jadi kan. So what we trying to do now, kita nak pasang booster di sini. Kita pasang booster sebelum naik ke simpang 3 ni. Okay, so alright, continue. Alright, so untuk pemasangan benda ni, kita tak perlu banyak sangat tool sebenarnya. Kalau kata sekarang punya hose pipe, dia dah ada benda ni tau. Okay, benda ni bukan untuk perhiasan, tapi benda ni adalah benda ni akan fit dalam dia punya skru, dan kita hanya pusing menggunakan tangan aja. Tak perlu pakai spana dan sebagainya. Bila buat sesuatu yang berkaitan dengan air, kita nak kena ada ni lah, teflon. Okay, untuk make sure yang kita punya sambungan tu tak leaking lah. Alright, so kita tak perlukan spana. Sekarang ni dah agak modern. So what we need to do first is kita terminate dulu. Terminate lah. Kita tutup dulu pipe ni. Okay, pastikan pipe masuk tu dah tutup. Orang kontraktor panggil stokok. Okay. Masih ada. Oh, saya tak tutup. Kita balik. Okay, pastikan pipe ni kita tutup lah. Okay, kita pusing dia sampai valve ni kita tutup, ataupun main pipe dia tutup. Alhamdulillah. Alright.
Kita buka. Okay, see, dah berhenti. Okay, so kita dah on dia punya switch. Kita nampak kat situ dia power dah on. Kita guna automatic punya flow. Okay, kejap saya nak buka main pipe bawah tu. Okay, ni rupa pipe dia bila kita dah buka. Dengar bunyi pump tu kan? Kita tekan manual pump. Ya. Okay, tu dia. Kita dengar, kita dah start dengar air. Okay. Okay lah, adalah tambah sikit dia punya pressure. Tapi not as what we expect lah. Okay, dia macam masih lagi tak berapa kuat sangat lah. But better lah, better daripada hari tu. Right, okay, so you all dah tengok tadi dah kita buat pemasangan booster pump. In summary, pemasangan dia sangat mudah. Sebab ruang dekat bawah saya punya kompartmen bawah sink tu agak kecil. Tu yang susah nak masuk pasang kan. Tapi dalam masa setengah jam kita dah boleh complete semualah. Bila nak pasang benda ni, dia ada beberapa benda yang perlu kita consider. Nombor satu adalah ruang dekat bawah pipe tu. Kalau ruangnya kecil, kita nak letakkan kita punya booster tu agak susah lah. Okay. Nombor dua, power supply. Sebab saya ada masalah power supply tu sebenarnya dekat je daripada pipe situ. Saya ada dua point dekat belakang ni untuk conway dan juga yang ni, yang slide ni. Yang slide ni. Okay. Tapi for some reasons dia punya power supply AC adapter yang dia bagi tu tak cukup panjang. Hanya cukup untuk sampai ke tepi saya punya conway tu je. So kena pakai extension. Jadi tak berapa cantik lah, tak kemas lah dekat area situ kan. Kita kalau boleh tak nak nampak wire berselirat langsung. Tapi now dah ada beberapa wire yang berselirat kat situ. So nanti kita fikir macam mana kita nak manage wire tu. Okay. Secara keseluruhannya performance dia so-so je. Dia speculate yang saya punya water tap ni yang tak sesuai. Tapi kita tengok macam mana. Alright. Ada pertambahan pressure. Pressure tu ada. Nampak dia punya air tu keluar agak laju. Tapi tak seperti apa yang saya bayangkan lah. Saya ingatkan sampai boleh spray dinding ke apa kan. Tapi tak boleh. Alright. And selepas ni saya akan monitor dia punya pressure, dia punya pipe yang saya sambung-sambung kat bawah tu. Okay, kalau ada leaking ke apa ke nanti kita repair balik. Buat masa sekarang tak ada leaking. Cuma ada tadi kita dah repair lah sekejap aja benda ni sebenarnya. Kerja-kerja pipe ni sebenarnya senang. Tapi yang renyah dia tu kita nak masuk bawah kompartmen kan. Nak access to the tempat yang nak sambung-sambung tu, itu yang susah. Okay, nasib baiklah badan saya kecil kan. Okay, so that's about it.
Alhamdulillah semua dah selesai. So nanti kita akan buat video lagi. Bye bye. Assalamualaikum.